Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang kepada pelajar-pelajar reka -pelajar bentuk tingkatan 2 Ini topik yang pertama yang kita akan pelajari Iaitu berkaitan dengan 1.1 pengenalan pengenal pastian masalah Okey, Di bawah topik ini ada 2 top subtopik iaitu 1.1.1 Iaitu mengenal pasti masalah berkaitan inventif dan inventif dan juga 1.1.2 menerangkan proses penyelesaian masalah kan masalah bukan inventif dan inventif so ada dua saja topik berkaitan dengan penyelesaian masalah okay, so kita bagi kepada slide seterusnya ok ini kita dapat nampak eh, gambar yang pertama adalah gambar berkaitan dengan revolusi ataupun evolusi iPhone ha, sehingga ke hari ini tak silap saya iPhone 12 eh, telah keluar jadi kenapa dia daripada satu ke satu, satu ke dua, dua ke tiga ke empat sampai ke dua belas? Kenapa proses itu berlaku? Okey, nak tanya, nak, uh, nak tanya itu adalah salah satu cara bagaimana mengenai masalah inventif. Dengan arti kata lain, mungkin pada iPhone yang pertama ada kalau kita tengok kat gambar tu sendiri apps dia agak sikit kan betul. Okey ada masalah. Jadi diperbaiki pada iPhone yang kedua. Okey, tiba-tiba pada pada iPhone yang kedua ada juga masalah ataupun uh, feature yang tak ada. Jadi dia upgrade pada feature yang ketiga uh, iPhone yang ketiga. Jadi evolusi ini antaranya adalah kita kenapa sih sebagai masalah inventif. So bila dia akan berakhir, so, if sekali lagi evolusi itu berlaku selagi uh, teknologi itu berkembang maka selagi itulah eh akan ada produk-produk di luar sana akan mengalami evolusi. Okey, faham eh? Jadi kita sebagai pelajar reka bentuk dan teknologi, harusnya lah faham konsep asas yang kita panggil sebagai masalah eventif ni kerana ia aa, salah satu kriteria untuk membantu kita menghasilkan satu produk. So, pemahaman terhadap topik ini sangat penting. Okey, kalau kita tengok pada gambar yang kedua kenapa ada COVID-19 vaksin tiba-tiba ni. Okey, ini aa antara isu topik yang agak panas. Okey, so kalau kita tengok sekali lagi apa yang berlaku di sini di di Malaysia tu semuanya. Okey, ah uh, uh, setakat hari ini eh, yang saya kita rekod hari ini, uh, jumlah jangkitan lebih kurang dalam 100 lebih ribu orang. Okey, penduduk kita 32 juta. Pernah tak kita teranya di dalam uh, fikiran kita bila benda ni akan habis? Okey, secara saintifik jawapan secara saintifik adalah uh, penyakit ini akan dikira tamat apabila kita mencapai herd immunity. Okay, apa itu herd immunity? Herd immunity ini adalah berkaitan dengan kemampuan okay, manusia itu sendiri mencapai imun. Okey, so ketika ini, ketika vaksin tiada, orang-orang yang telah dijangkiti dan dikira dan di, dikira lah dikira sebagai dah selamat daripada uh, uh, virus ini apabila dia telah imun. Maksudnya dia telah imun, dia baik sendiri. Okey. Ini adalah golongan yang telah berimun. Jadi dengan 100,000 dengan 30 juta jumlahnya agak besar. Okey betul. Tu so, takkanlah nak kita nak tunggu berapa ramai nak kena kena positif COVID-19 kemudian imun berapa ramai lagi nak kena baru kita sampai herd immunity ni. Okey, jawapannya boleh a jawab apabila keadaan ataupun situasi ditambah baik dengan beradanya vaksin. Okey. Apa kaitan vaksin dengan masalah inventif ni? Okey, kita tahu vaksin ni bukan sahaja telah dicipta eh sekarang. Pun ada je vaksin yang selama-nama Ebola Ha, apa ni scurvy kemudian ebola banyak-banyak lagi vaksin yang telah dicipta tetapi kenapa vaksin tersebut kita tak boleh gunakan untuk merawat COVID-19 ha, di situ persoalannya eh kita ada vaksin dah ada dah sebelum-sebelum tapi kenapa tak tak boleh merawat rupanya adalah sebab ha, Vaksin yang sedia ada tu tidak mampu melawan jenis virus ini. Okey. Jadi kita kena cipta atau kita kena buat satu vaksin yang baru. Okey, supaya vaksin yang baru ini uh, khusus untuk melawan COVID-19. So uh, pencipta R&D okey, ilmuwan dan sebagainya berusaha untuk uh, mencipta uh, supaya vaksin ini boleh meningkatkan immunity eh badan kita sehingga satu tahap di mana ramai yang telah berimun eh, dengan penyakit ni. Bila dah ramai dah imun, maka bolehlah COVID-19 ni dikatakan tamat. Ha, jadi, isunya eh, R&D itu tersebut eh, atau perpercitaan yang baru itu memerlukan masa eh, dan juga kemahiran. Jadi, masalah inventif ini ada kaitan dengan suatu perkembangan evolusi. tidak kira bukan sahaja teknologi, banyak eh tercipta dan sebagainya banyak yang akan melibatkan evolusi. Jadi daripada evolusi evolusi nah eh kita mahukan supaya sesuatu produk yang kita hasilkan eh mempunyai satu nilai yang baru. Itu perkara yang kita perlu tahu. Okey, kita belajar RBT, kita perlu eh membuat sesuatu yang baru, eh kita membuat mem memperkembangkan idea yang sedia ada dan banyak lagi eh maksudnya barulah kita tercipta barang yang baru. Okey. So 1.1.1 iaitu maksud, maksud masalah inventif dan bukan inventif. Okey dengan topik ni kita kena tahu apa itu masalah inventif, apa itu masalah bukan inventif. Wajib faham eh. Okey, di sini masalah inventif ah saya dah gariskan iaitu masalah yang mempunyai kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan berlaku. Okey. So, ingat kod ni iaitu bila sebutnya masalah eventif, mempunyai kesan sampingan. Okey, mempunyai kesan sampingan. Kemudian, masalah bukan eventif. Masalah bukan eventif ialah masalah yang tidak diselesaikan, masalah yang dapat diselesaikan tanpa mempunyai kesan sampingan. Ataupun kita full stop kat situ. Okey. Secara kasarnya, masalah eventif kita buat penambahbaikan. Dah buat penambahbaikan, ada masalah lain. Okay, so itu masalah advantage. Masalah bukan eventif pula, kita buat penambahbaikan, dah tak ada, full stop, habis ha, dekat situ. Ha, so itu masalah bukan advantage. So, kalau kita belajar biasa secara subjek-subjek yang biasa, contoh math, science dan sebagainya, dia kita menawarkan penyelesaian iaitu jawapan lah. Tetapi, aa, dalam konteks masalah eventif dan bukan eventif, kita yang kena cari masalah. Ha, kita kini macam baru orang jahat. Lah, eh cari salah orang aja. Ha itulah nak bawa macam mana? Ini topik yang kita akan belajar iaitu kita mencari salah, ha, mencari apa yang tak kena, apa yang kurang dan sebagainya. Okey, so uh, untuk mencapai tahap tu, uh, dia memulakan uh, pengalaman. Yang pertama memulakan pengalaman, yang kedua kita kena tingkatkan ilmu pembacaan kita. Dan yang ketiga, kita perlu tingkatkan ilmu pemerhatian kita. So, segala indera yang kita ada, yang Allah berikan kepada kita, perlu digunakan secara maksimum dalam topik ini. Dengan hati-hati, kita tak pernah jawab pun. Sebelum-sebelum ni, kita kena jawab. Idea-idea kita yang tak pernah kita keluarkan, kita kena keluarkan. Jadi, selagi mana kita menjawab dengan baik, kita menjawab, kita kita olah dapatkan pengalaman, jawapan dan sebagainya, lagi itulah kita akan mahir. Jadi kita kena advance. Dalam topik ini memerlukan kita lebih kena advance. Tak ada yang tak ada yang cara lain. Okey. Dengan arti kata lain uh, jawapan soalan yang sama eh, jawapan dengan orang sebelah pun kita boleh berbeza. Contohnya dia cakap uh, lain Jawapan dia lain, jawapan kita lain. Tetapi kedua-duanya betul. Ha, uh, so, kita tak tak akan anggap itu sebagai satu kesalahan sebabnya agak satu ah ada penyelesaian yang penyelesaian penyelesaian So, dia ada banyaklah banyak, lah, banyak we lah jadi nak dapatkan benda tu ah itulah saya kata kita kena belajar macam mana kita fikir secara cepat okey so ini bukan topik yang biasa, -biasa. okey untuk pengetahuan semua topik yang kita belajar ni sebenarnya Eh, kalau dulu-dulu lah, bukan kita belajar di sekolah tau. Kita belajar ni di peringkat universiti. Jadi antara satu-satu topik yang kita bawa daripada universiti, dimasukkan dalam subjek tingkatan dua. Ha, tingkatan dua kamu dah belajar. Haa, tengok macam mana. Hebatnya. Alright, <coughs> okay. So, slide seterusnya, uh, slide seterusnya ni, saya kategorikan sebagai step yang pertama iaitu mengenal pasti masalah. Dia ada banyak step. Eh, Yeah, nanti saya akan ceritakan berapa step. Secara asasnya ada tujuh step yang kita kena kuasai untuk dalam topik ini. Jadi ini adalah uh, step yang pertama iaitu mengenal pasti masalah. Hmm. Okey. Dalam step yang pertama ni, saya ambil contoh gambar dekat buku teks. Boleh rujuk buku teks supaya kamu lebih mudah memahami. Okey, uh, dalam untuk menjawab topik ini eh, yeah, ataupun uh, bab ini iaitu step pertama iaitu mengenal pasti masalah, saya dah permudahkan. Jawapan kenalah kita buat dalam bentuk table supaya kita lebih jelas. Buat table ni. So table ni kita ada dua uh, a kolom dan empat row sama. So sebut dia mengenai apa masalah, terus buat table. Senang untuk kita. Okey, kita tengok a uh, row yang pertama, masalah pertama iaitu berdasarkan gambar eh. Pisau tumpul untuk menyiang ikan. Ha, okay, dia dah menyatakan sini. Nak potong ikan tak lut. Jadi, itu adalah masalah pertama ya eh, saya dah tunjuk kat sini nombor so ikut step lah kemudian kita buat penyelesaian pertama pisau diasah dengan tajam so kita asah dengan batu asah okey kemudian dia potong lah ikan okey ikan pun dapat dipotong so ingat penyelesaian pertama ni mestilah merujuk kepada masalah pertama jangan segala, sekali kita nyatakan masalah pertama pisau tu pun untuk menyingkatkan penyelesaian pertama kita kata Ah, kita ubah hulu. Ni tempat pemegang ni, kita ubah hulu. Hulunya lebih kita ubah, kita tukar hulu pisau aa, yang lebih panjang contohnya. Adakah dia menjawab soalan atau masalah pertama? Jawapannya tidaklah. Ah, tidak. So kena ingat, saya yang pertama mesti merujuk kepada masalah pertama. Okey, masalah kedua, tiada kesan sampingan. Eh, tak ada. Habis full stop. Ikan dapat potong? Dapat. Ikan dapat cincang? Dapat. So, tak ada penyelesaian. Tak ada kesan sampingan. Ini yang dikatakan sebagai kesan sampingan. So, masalah tadi tak ada. Dah tak ada timbul lagi apa-apa lagi. So, penyelesaian yang kedua, tidak perlu penambahbaikan. Okay? Tak ada perlu. Tidak perlu penambahbaikan. Ini adalah standard jawapan untuk masalah bukan inventif. Pada nombor lima, baru kita isi yang atas ni. Sama ada masalah bukan inventif atau inventif. So, kat sini kita tukarlah. Okey, kita dah buat dua titik-titik ni, kemudian kita bagi tahu lah apa produk atau barang. Produk, sistem ataupun objek eh? yang yang terlibat lah. So, ini skema yang mungkin boleh membantu untuk kita menjawab nanti lah. Okey, so jelas kat sini. Okey, so kita pergi step yang kedua. Ah, gambar yang sama dekat boot text. Ini, ah, okey, kita tengok masalah pertama. Okey, kita buat sama, kolam. Kita buat row. Kemudian kita buat masalah pertama. Penutup balang yang tidak ketat dan lemau. Okey, tak ada dalam gambar lah. Kemudian penyelesaiannya menukar kepada penutup berputar. Haa ni. Okey, biskut cik semua ni lemau. Kalau kita tak letak dalam balang. So, dia tukar balang yang jenis berputar. Okey, kemudian kita ada masalah yang kedua. Iaitu masalah penutup suka dibuka oleh kanan-kanan. Haa ni, adik ni baju merah ni. Tak ada tanda soal pula. Macam mana dia nak buka ketat kan ha, Budak mana boleh buka ketat-ketat Okey, so apa yang mak dia buat? Mak dia tukar kepada jenis zip Okey. Kemudian misalnya yang kedua Menukar penutup kepada zip tekan yang jenis teka ni Okey, so di sini Tengok, masalah pertama jelas Penutup balang ketat So, dia tukar Dia tukar terus Penyelesaian kepada yang jenis teka So, penyelesaian ni merujuk kepada masalah pertama itu so, masalah pertama mesti diselesaikan dengan penyelesaian pertama. Okey, so dia ada pula kesan sampingan ini kita panggil kesan sampingan bila dia guna dia tutup ni benda lah ni, dia tutup lemau ni, tiba-tiba ketat pula alahai. so dia kena tukar kepada jenis zip. So jenis zip ni adakah berlainan dia adakah dia berlawan kepada benda ni? Yang pertama masalah pertama tak. So dengan tiga kata lain, masalah pertama tu kita kena stay jangan kita ubah. Masalah pertama, penyelesaian pertama, timbul masalah kedua kita tukar balik. penyelesaian kedua kita tukar balik yang atas ni. Tak boleh. Tak boleh. So isu masalah pertama tu mesti dikekalkan untuk kita selesaikan. Maksudnya masalah yang pertama ni kita kena selesaikan, jangan kacau dia, dia ada timbul masalah lain. Okey? so jangan tiba-tiba contohnya kita kat sini kita kata penutup balang kita tukar penutup berputar. Okey. So tukar kat penyelesaian kedua ni Kita tukar penutup balang balik Penutup balang pula yang atas tu Supaya nanti lah lemau pula ha, So elok-elok kita ubah Buat penyelesaian tiba-tiba lemau balik ha, Itu kita tak nak lah